dan semua boleh masuk, tak perlu register ataupun tak perlu klik link Zoom lah. Jadi saya tak pasti kenapa kita tak streaming live kan? Webinar streaming live. Ya, tapi webinar dah live ya. Webinar di dalam Zoom ni memang ada. Zoom dia dah live. Dah live. Okay, alright. Kita dah live Facebook. Okay. Okay. Alhamdulillah. We are back. Sorry. Terima kasih semua kerana menunggu, sabar menunggu. Okay. Sebelum kita... In the house. Wah, nice lah. Ni dah Puan Sri punya background cantik lah. Belakang tu. Tak boleh keluar rumah, background kita lah kena bagi virtual. Jadi okay, ada Khalil dah boleh, Khalil. Boleh. Okey, sebentar ya. Minta maaf kepada semua. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua penonton Facebook Live Kasar. Selamat datang ke webinar istimewa. Lepaskan Aku Berbasikal. Okey. InsyaAllah kita akan bersiaran selama 90 minit. Pada hari ini kita sangat bertuah kerana bersama-sama dengan saya secara dalam talian ada 3 orang panel yang tidak asing lagi di Malaysia. Tapi sebelum saya memperkenalkan barisan panel, walaupun ada yang dah kenal tak apa, kita simpan dulu. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Basikal 2021 kepada semua cyclist, sama ada yang berada di Malaysia ataupun di luar negara. Okay. Tapi sebelum tu saya nak berpesan kepada semua. Okey, ini pesan yang penting. Aktiviti berbasikal semasa PKP 3.0 tidak dibenarkan ya. Kita ulangi. Aktiviti berbasikal semasa PKP 3.0 tidak dibenarkan. Kita semua kena patuh pada SOP, stay at home. Apa yang kita buat sekarang ni, stay at home. Kita putuskan rayang COVID, insya-Allah. Lepas ni nak berbasikal ke, nak tidur dengan basikal kat jalan ke, semua kita boleh buat. Dengan syarat COVID telah maksudnya diputuskan rangkaiannya. Okey. Sebelum tu kita buat sikit pengenalan lah untuk siri webinar ni. Untuk makluman semua penonton di Facebook dan di medium Zoom, 3 Jun pada setiap tahun telah diisytiharkan sebagai Hari Basikal Sedunia oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bermula pada tahun 2018. Semua negara di dunia telah bersetuju dalam satu resolusi pada tahun 2018 untuk menetapkan 3 bulan Jun sebagai Hari Basikal Sedunia. Ya, ini memang telah dipersetujui di peringkat antarabangsa. Kalau saya boleh kongsikan ketika laman web PBB, dia menyebut, okey, saya baca ya. World Bicycle Day draws attention to the benefits of using the bicycle, a simple, affordable, clean and environmentally fit sustainable means of transportation. The bicycle contributes to cleaner air and less congestion and makes education, healthcare and other social services more accessible to the most vulnerable population. Itu adalah prinsip di sebalik perayaan Hari Basikal Sedunia. Jadi dengan ketetapan itu, setiap tahun 3 Jun jangan lupa. Kalau tahun ni mungkin ada yang sedar tak sedar, tahun depan kita dah boleh standby lah. 3 Jun tu kita buat acara besar-besaran sebenarnya Hari Basikal Sedunia, insya-Allah. Okey. Baiklah, saya sebenarnya tak nak bercerita panjang sebab para penonton sebenarnya dah tak sabar lagi untuk bersama dengan para panel kita. Saya tengok panel kita pun dah warming up dari tadi ni. Kita dah buat senaman mulut, senaman bibir, senaman tangan sebagainya. Okey, secara ringkas, panel pertama kita adalah yang berbahagia Dato' Seri Zaini Ujang, Ketua Setiausaha Alam Sekitar dan Air. Apa khabar Dato' Seri? Sihat walafiat. Terima kasih. Okey, dan panel yang kedua pula yang berpakaian seperti hendak berbasikal. Yang berusaha Dr. Norhasmat Abdul Aziz dari Kementerian Belia dan Sukan, seorang atlet berbasikal profesional yang memenangi pelbagai pingat dalam kejohanan basikal road cycling di peringkat antarabangsa. Selamat datang Dr. Asmat ataupun dipanggil sebagai Dr. Cap, betul ya? Ya, terima kasih Khalil. Thank you Tuan Moderator atas jemputan. Okey, Dr. Cap, welcome. Dan yang ketiga, okey. Kita boleh buat quiz. Siapa tak kenal Janganlah macam tu. Kamu yang nanti angkat tangan. Panel ketiga tak lain tak bukan yang berbahagia Puan Sri Tiara Jacquellina, Chief Dreammaker of the Infinity Creative Universe, founder of the Infinity Academy, creator of Tiarasa Escapes Glamping Resort Pahang. Okay, tak berhenti satu nafas tu. Welcome to the house. Thank you. Panggil okay. Tiara je lah. Ah, okay, Tiara. Okay. Biasa. Right. Dalam rumah. Okay. Dan tadi saya cakap kita dah warm up, tapi untuk webinar ni kita kena warm up soalan lah. Soalan kita daripada pace yang rendah, kita sikit-sikit kita naik bukit supaya lebih baru kita dapat that pace tu lah. Alright, untuk soalan pertama ni, soalan pertama warm up kepada yang berbahagia Dato' Seri Zaini Ujang. Okey, Dato' Seri Zaini, boleh tak Dato' Seri kongsikan pengalaman pertama menaiki basikal? Ataupun boleh tak Dato' Seri kongsikan berapa kali pernah jatuh basikal Dato' Seri? Penonton pun boleh komen lah kat Facebook, komen-komen kalau pernah pengalaman pertama naik basikal dulu, silakan Dato' Seri. Saya mengucap terima kasih kepada soalan tersebut yang saya tak jangka. Saya tak ingat bila saya kali pertama naik basikal. Tetapi mainan yang besar yang pernah diberikan kepada saya oleh ayahanda saya dulu ialah basikal. Yang besar lah, yang kecil, yang lain-lain semua. Kami anak askar jadi beli senapang, beli apa. Tapi mainan yang paling besar sekali ialah basikal. Dan saya ingat ketika kami naik basikal itu, sebabkan oleh jiran saya berbasikal. Masa itu kami tinggal di Kelantan, Kota Baru, di kamp seberang Take. Jadi yang seronoknya, di dekat dengan rumah saya tu ada apa ni, sawah padi. Orang kampung lah rumah. Kebetulan kamp tentera itu, ketika tu ada sawah padi, saya ingat macam tu. Dan ada gaung sikit. Jadi ayah saya ingat pesan jangan duduk kat tepi gaung tu, boleh jatuh. Jadi kebetulan memang saya jatuh. Pengalamannya memang jatuh gaung lah. Alamak. Okay, jangan naik basikal lagi. Bahaya basikal ya. Dato' Seri ingat lagi tak brand apa basikal tu? Allahu Akbar, saya tak tahu lah. Ingat masa basikal kecil je. Masa umur saya dalam 4-5 tahun macam tu. Okey. Menarik tu. Okey, bagaimana pula dengan Dr. Cap? Mungkin pernah dating naik basikal dulu? Saya naik basikal sebelum saya betul-betul so-called professional dalam basikal now ni. Last kali tahun 87. 87 tu masa tu di sekolah rendah lah. Darjah 6. So, ayah saya pun macam Datuk Seri, ayah dia askar, ayah saya polis. So, bila hadiah yang paling best, bila kita periksa tu dapat result, good result lah. Kan? Ayah kita belikan basikal. Oh, itu satu yang especially bila dapat basikal tu di kawasan barak polis tu, okay, macam kita show off sikit lah, kita ada basikal baru. Basikal biasa je. Tapi bila you ada basikal tu something yang kayuh daripada pagi sampai malam sampai pagi esok. Oh, punya nak tunjukkan punya basikal. So nak kata tadi saya kayuh last tahun 87 dan I started balik kayuh pada tahun 2013. Oh. Itu bawa kayuh balik. Because masa student dulu tak berkesempatan je lah. Dia basikal not everybody have the opportunity. Not everybody. Kan? Tapi tahun 2013 tu saya start kayuh balik basikal because I cannot play any game yang rough game. Maksudnya football, tennis, because I have dua-dua lutut saya ada problem. Itu punca saya tak basikal balik lah. Kalau nak ikutkan kira macam Tuan Morita tanya tadi berapa kali jatuh, first jatuh ni dah tak kira dah ni. Segala parut ni penuh ni. Okay. What doesn't kill you makes you stronger, Dr. Cap. Okay, alright. Okay, untuk Tiara ni, kita nak tengok pengalaman dia tu. Untuk Tiara ni, bila first time naik basikal ataupun pernah buat aksi-aksi berbahaya ke masa dulu? Mungkin tak percaya kalau you tengok rupa saya macam ni. Okay. Terror naik basikal dari kecil. Tahu tak? Dari umur 6 tahun, 7 tahun dah naik basikal. Keliling satu Ampang Jaya tu. Kira saya paling dahsyat. Kecil-kecil macam tu dengan bicycle chopper, metod macam tu. Bicycle chopper. Siapa-siapa lelaki pun tak boleh nak kejar saya. Dan dari kecil tu dulu saya terror buat tricks lah. Sampai sekarang anak-anak saya heran kata, "Mami, how is it you can do all these tricks?" Cik. Naik basikal tak pegang handle. Wow. That means you really expert tu. Ex. Dari kecil dulu, yalah budak-budak yang dulu tak ada iPad, tak ada apa kan. Kita asyikkanlah je dari balik sekolah sampailah tidur malam, nak makan malam, basikal satu Ampang Jaya lah boleh kata. Naik bukit, turun bukit, pergi tuition, pergi beli barang, beli apa kita lah. Asal nak naik basikal. Ha. Yalah, so tak legend kata Amino Syafiq ni, betul. So segala jenis basikal lah dah ada, chopper, BMX pun. Chopper tu favourite tu. Ah, BMX lagi boleh buat tricks lagi tau. Dulu lawan budak laki-laki kat Ampang Jaya Cik. Biasa duduk estate punya, dulu duduk estate dekat Teluk Intan, nak basikal rally yang besar gila tu. Basikal lagi besar pada saya. Itulah pengalaman basikal saya. Menarik tu pengalaman basikal masing-masing. Kesian saya tak ada orang nak tanya saya naik basikal apa. Tak apa, saya simpan. Apa Khalil? Itulah. Itulah Khalil. Saya dulu basikal tua. So bila basikal tua tu besar, kita ni tak berapa tinggi, naik tu tak boleh duduk lah, kena berdiri sepanjang masa. Itulah pengalaman basikal. Ataupun you dekat celah palang ni. Dekat celah palang tu. Kalau jatuh memang sakit sebab tinggi. Ah, betul. Okay, nak stop basikal tu kena stop one side macam tu Alright, okay. Nampaknya berbagai pengalaman. Kalau kita tengok komen Facebook pun macam-macam berkongsi, basikal, BMX, chopper dan sebagainya. Mengimbau kembalilah memori zaman-zaman peringkat mula kita menaiki basikal. Okay. Kita hari ni sangat istimewa lah sebabnya ada 3 panel yang berbeza dalam bidang masing-masing. Yang pertama Dato' Sri Zaini. Tak perlu saya huraikan latar belakangnya sebab latar belakangnya sangat unik dan sangat pakar. Saya tak nak sebutkan pakar yang memang semua dah tahu, tapi yang pakar ni saya tak dapat lawan. Pakar berpuisi setaraf sastrawan negara. Okey, Untuk soalan untuk Dato' Seri ni, soalan pertama ni saya akan berpuisi. Berpuisi hasil nukilan Dato' Seri sendiri, okey. Okey, puisinya berbunyi macam ni. Kita berbasikal untuk memperbaiki diri, bahawa martabat insan pada zikir, fikir dan amalan. Gigih berkayuh menyusuri denai sehingga ke muara kehidupan lestari. Begitu mendalam maksudnya. Jadi seperti saya cakap, petang ni kita sangat istimewa. Ada background pelbagai bidang. Kita nak biar penulis puisi sendiri menghuraikan apa maksudnya tu Dato' Seri. Dipersilakan. Ya, menarik. Saya nak jelaskan di sini. Banyak orang bila naik basikal tu, dia rasa itulah masa yang paling relax sekali. Saya rasa kalau saya ada masalah, ketika tu saya paling banyak berbasikal. Ketika berbasikal itu, ya apa yang berlaku selain daripada kita mendapat oksigen yang banyak, badan kita membuat pergerakan-pergerakan yang meregangkan otot dan sebagainya. Kita juga sebenarnya melihat persekitaran di sekitar kita. Kita tengok bukit, gunung ganang dan sebagainya. Dan banyak orang yang saya jumpa dan di kalangan saya dulu dalam bidang akademik, 25 tahun saya dalam bidang akademik. Orang-orang tokoh-tokoh yang hebat-hebat ni saya dapati mereka ni kuat berbasikal. Dan rupanya masa berbasikal itulah idea datang, they resolve issues, they try to understand while cycling. Dia sebagai contohlah seorang kawan saya di Denmark, dia naik basikal 16-17 km satu hari pergi ke tempat kerja. Dan ini tidak mudah katanya kalau musim sejuk, temperature 0 degree C, you just imagine kalau nak naik basikal. Tapi dia kata that 17 kilometers give me time to think. And masa itulah ilham datang untuk selesaikan pelbagai masalah. Saya tak kita masalah apa, tetapi secara tak langsung naik basikal ini membolehkan kita berfikir lebih daripada kita, sebagai contohnya naik kereta. Ya, naik kereta ni banyak gadget kita tengok, nak dengar lagu, nak dengar itu, aircon yang terlampau kuat dan sebagainya. Concentration kita ke depan, dan pada masa yang sama when we are steady, we can think very steadily. That's number 1. Number 2, ini juga kalau kita seorang yang beramal dengan apa yang kita kata bahawa untuk mengurangkan pelepasan karbon, kita kena banyak naik kenderaan yang tidak tinggi kadar pelepasan karbon. Jadi ini berbasikal lah satu option yang sangat baik. Banyak negara, contohnya United Nations, sehari dua lepas, satu kes malam sempena 3 Jun ini mengeluarkan satu statement tentang kepentingan untuk resetting post-COVID. Antaranya, instead of build more highways in the urban areas, it is more encouraging ataupun lebih digalakkan membina ruang-ruang untuk berbasikal. Ya, ini kenyataan yang dibuat oleh banyak pertubuhan antarabangsa. Jadi saya nak minta maaflah Puan Sri dan Dr. Asmat. Saya kebetulan ini yang saya fikir naik basikal semalam, berfikir semalam lah. Ini semalam punya kerja ni. So, katalah kita ada insentif dan recreation. Kita akan jadi sportsman lah, macam Dr. Asmat, seorang sportsman yang terkenal. Akan jadi popular. Ini Malaysia is one of them. Sebab tu kita boleh melahirkan jago-jago sukan seperti Dr. Asmat. Dan ramai lagi yang lain. Banyak negara tak boleh. Singapura tak boleh melahirkan tokoh yang macam tu. Indonesia tak boleh. Tapi Malaysia boleh. Kita boleh compete at the highest level, di Olimpik, di kejohanan-kejohanan besar. Dan pada masa yang sama, kita mesti ingat, this is recreational. Dan kita nak pergi ke tempat tu, kita naik kereta. Kita naik kenderaan besar. Jadi, high carbon mobility is still in place lah. Yang satu lagi ialah transportation means ataupun mode of transportation. Cheaper option ini macam negara-negara yang penduduk mereka tak mungkin berpeluang untuk membeli kereta dan sebagainya, atau jalan mereka kurang baik, dan transportation became very important. Ini mengambil kira dengan beberapa perkara lah di segi facility, safety. Tapi yang kita nak hasratkan ialah cycling society ni. Low carbon society, kalaulah, saya tak kata pergi tempat kerja, saya cubalah. Rumah saya ke tempat kerja lebih kurang dalam 12 km. Khalil selalu ikut saya balik rumah naik basikal. Jadi dia tahulah macam mana saya ada tenaga tak ada tenaga. Dia 10 tahun lebih muda pada saya, Puan Sri ni, dia nampak dia tanya dia lah macam mana kita naik basikal. Dari energi Datuk Sri pun saya boleh tahu Datuk Sri ni orang yang fit. Ya. Lain energinya. Low carbon society, less traffic and lifestyle. Ini macam Netherlands, Denmark. Di Jepun itu, setiap orang tu mungkin ada 2 basikal. Masa saya duduk di Jepun dulu, kawan saya bagi 2 basikal. Dia kata, Zaini, this is your basikal. Satu saya letak kat hotel, satu lagi saya letak dekat pejabat. Jadi kalaulah you nak pergi mana-mana ada. Ada ketikanya saya ada 2 basikal. Jadi saya kena bawa balik tengah malam tu untuk basikal pagi besok daripada hotel. So it's a cycling society and they are not poor. They are cycling because it is a mode of transportation. It is a lifestyle. Dan di Jepun, dia orang jarang bersukan macam kita bersukan ni. Di Jepun, biasa, I would say that 80% of the societies are fit because they are walking and cycling. And 20% tu they are sportsmen. Yeah. Macam kita terbalik, orang yang fit tu selalunya orang yang bersukan dan sebagainya. Cara hidup kita mungkin tidak. Saya menasihatkan kalaulah kita ada kesempatan, beli basikal macam di belakang saya. Saya ada basikal, letak dalam kereta. Dan kalau ada kesempatan ke mana-mana, saya akan berbasikal. Pergi tempat, pergi kedai, contohnya pergi ke masjid, pergi mana-mana yang boleh berbasikal lah. Tapi jangan beli basikal mahal sangat, takut hilang nanti. Kecuri. Okey. Tapi saya rasa basikal Datuk Seri yang kat belakang tu pun tak berapa murah tu Datuk Seri. Tak berapa murah. Tapi ada yang brand murah punya. Okey. Saya tertarik tadi dengan yang murah sikit. Yang itu turn. Saya punya turn aja. Saya tertarik dengan kupasan Datuk Seri tadi. Datuk Seri cakap kita nak wujudkan bicycle society. Kalau di Netherlands, kalau saya boleh kongsikan fakta ni, dia ada 16.6 juta penduduk. Jumlah basikal 16.5 juta. 16.6 juta, basikal 16.5 juta. Maknanya almost 100% setiap warga Netherlands ada satu basikal. Dan mode transportation dia yang paling utama adalah berbasikal. Itu yang dipandakan betul-betul bicycle society tu. Kalau dekat Amsterdam tu is very flat, so it's perfect yeah. untuk cycling. Saya pun dulu, wow, kenangan cycling dekat Amsterdam. Sampai malam non-stop. Okay. Itu memang menarik lah. Kita akan kupas lebih lanjut lagi di negara-negara lain selepas ini. Tapi kita nak berpindah kepada panel kedua, Dr. Cap atau Dr. Smart. Kita nak tanya dia sebenarnya macam mana pengalaman dia bila berlumba di luar negara ni. Apa yang doktor ataupun apa yang Dr. Cap selalu tengok, apa yang Dr. Cap selain berlumba nak mendang tu, of course lah kita memang berlumba untuk mendang. Tapi selain itu, apa yang kita boleh contohi ataupun apa yang Malaysia lebih ataupun negara tersebut lebih dalam keadaan doktor sedang berlumba tu? Okey. Saya berlumba ni, basikal ni bukanlah kata dah lama. Since saya berlumba mula wakil Malaysia ni tahun 2017. Sebelum tu saya berlumba tapi hanya di dalam negara lah. So 2017 my first race tu di Bahrain. Nama Bahrain. So basically di Bahrain tu kalau kita tengok jalan raya dia, sebab saya berlumba di jalan raya. Jalan raya dia dia lebih kurang Malaysia. Dia different dia tu cuaca. Bahrain ni kita tahulah padang pasir dia punya debu pasir tu memang banyak. So kalau di jalan raya tu kita boleh nampak bila angin bertiup, you can boleh nampak pasir tu berterbangan. Kan? Ini contoh ni, ini saya berlumba di Bahrain. So kalau tengok jalan raya, basically jalan raya dia sama. Cuma kalau kita tengok mungkin pokok di Tanah Arab ni different lah. Kan? So then tahun 2018 saya berlumba di Myanmar. Myanmar ni lebih kurang macam Malaysia lah. Cuma di Myanmar, kalau siapa yang pernah sampai di Myanmar tu di Napitau, jalan raya ni kalau you tengok ni satu side tu ada 8 lane. Oh. Punya besar satu side. Ni jalan raya tu lah, tapi jalan raya dia tak macam kita, dia guna simen. Konkrit. Okay. So jalan dia taklah kata quality our jalan is much better lah. Kalau kita consider highway kan, kalau kita tengok highway kita di compare to Myanmar tu lagi cantik jalan kita. And then pada 2019 saya berlumba di Uzbekistan, Tashkent. Okey, Tashkent ni jalan raya dia kalau tengok kualiti sama macam di Malaysia, cuma environment ataupun cuaca kat situ. Masa saya berlumba di Uzbek tu tahun 2019 bulan 4 tak salah saya. Masa itu masih musim sejuk. Masa itu 4 degree masa berlumba. Dan altitude masa itu di kawasan yang kita berlumba tu kawasan gunung. Itu 1200 meter atas sea level. So pernafasan pun masalah, dengan cuaca sejuk kita tak biasa. So itu antara yang pengalaman saya lah kan. Tapi kalau macam orang katalah hujan emas negeri orang, hujan batu hujan batu negeri sendiri, dekat negara kita ni still the best. Still the best. Kalau macam pengalaman saya di Malaysia ni, kalau kita berlumba, saya ada menyertai lumba Tour Selangor pada 2019. So Tour Selangor ni dia berlumba dalam Selangor selama 5 hari. So macam contoh hari pertama tu kita berlumba daripada Pulau Indah ke Batangkali sejauh lebih kurang 180 kilo. Hari kedua kita daripada Sungai Buloh menuju ke Kajang 160 kilo. Hari ketiga saya berjaya ke Bukit Jugra 90 kilo. Hari keempat Selayang ke Sungai Besar, and then hari kelima tu Kelang ke Shah Alam. So total dalam 700 kilo untuk 5 hari. Tapi masa race ni memang you tak ada masalah, maksudnya menikmati keindahan alam pokok-pokok ni lah. Berapa kilometer sejam ni? Ini kalau kata hari pertama tu average dalam 40 lebih, Dato' Seri. 40 kilometer sejam. Yes. Wah, ini basikal berapa ringgit ni? Basikal ni? Basikal ni kalau untuk makluman Dato' Seri, tayar belakang saja buat 12,000, 12,000. Allah. Tayar belakang saja. Tayar belakang tayar belakang tu saja. Dis tu. Ada something magic lah tentang basikal. Race ni, kalau race basikal ni untuk maklumat semualah. Dia ada macam-macam kategori. Dis dipanggil individual time trial. Ujian masa individu. Dia akan lepaskan one by one, seorang-seorang dia ambil masa. So you kayu for let's say for 30 km and then ambil the best time lah. Siapa the best time win the game lah. Okey, dia Dr. Cap. Ada orang tanya ni, tak penat ke naik basikal jauh-jauh ni? Okey. Okey. First, okey, saya ni memang sukan ada nak kata darah daging jugalah, tapi minat sukan daripada kecil. Segala jenis sukan saya bermain. Tapi basikal ni saya baru pick up because sukan basikal ni satu sukan yang masa kecil tak semua everybody have the opportunity. Dekat sekolah-sekolah tak ada sukan basikal, kan? Tapi bila dah berkejaya ni, then I need to find things that easy for me, untuk saya senang nak untuk nak menjaga kesihatan, nak jaga kecerdasan diri ni, basikal is the best lah. So kayuh ni kalau nak ikut jauh, saya pernah kayuh balik hari, Melaka balik hari, pergi Teluk Intan balik hari. Sebelum PKP hari tu saya nak berkayuh pergi ke Melaka. Satu hari pergi berkayuh, malam tidur, kemudian tu balik next day tu. Tapi kebetulan PKP pula, tak jadi. Saya before PKP tu, awal tahun hari tu, pergi Melaka, pergi pagi. So, pergi depan Harok Cafe Melaka, ambil gambar dan balik. Oh, balik hari. Yeah. Because kayuh, okay, actually macam saya bila dia nak dekat dengan competition, macam saya kena start cari endurance. Masa tu saya akan cari kayu jauh-jauh lah untuk just to get kaki you spinning, lepas tu reduce your weight before nak start pada program untuk dia punya program untuk training untuk race lah. That's why kena kayu jauh-jauh dulu. Terima kasih Dr. Cap. Lepas ni kita kena buat satu sesi khas ni, webinar khas bersama Dr. Cap. Okey. Sekarang kita nak berpindahlah kepada Tiara. Tiara. Ya, saya. So, macam mana aktiviti sekarang dalam tempoh PKP? Duduk rumah seperti yang saya tulis dekat Instagram dengan Facebook. Okey. Saya pun duduk rumah. Nak memandangkan PKP berbasikal di luar rumah tak dapat. Jadi saya berbasikal stationary bicycle aja dekat rumah ni. Saya tunjukkan basikal saya. Okay. Very nice. Okay. Saya jenis orang yang tak boleh duduk diam. Jadi saya selalu amalkan macam kalau meetings pun saya duduk atas stationary bike saya dan atau saya akan berjalan. Wow. So I'm always active lah. Sebab nak exercise tak ada masa, jadi apa yang saya boleh buat sambil bekerja tu saya exercise lah. So, okay. Sebut exercise ya Tiara. Kalau kita exercise ni dapat tengok alam sekitar, dapat tengok pokok, sungai-sungai, baru kita ada feel tu sebenarnya, baru kita rasa seronok. Jadi sebelum Tiara bercerita berkenaan basikal ni, kita nak share sikit satu video ni, video yang saya rasa kita tak boleh melancong, tapi jom kita melancong atas talian atau dalam talian. Okay. Jom sama-sama kita tonton. Saya kenal tempat ni. Saya kenal. Wah, 45 minit. Tanda baik. Ada. Track basikal tu Tiara? Ada. Dia selalunya apa ni every weekend mesti ramai bicycle cycle datang sana, dia orang cycle dari Gombak, ada jalan lama dari Gombak ke Janda Baik dan track sekeliling Janda Baik, lepas singgah Tiarasa Escapes untuk makan breakfast. Mak kami famous sangat dengan cyclist. Okay, Tiara, sebagai penggiat seni, selebriti dan juga kesibukan lah Tiara menguruskan pelbagai perniagaan ni. Kalau Tiara nak berkongsi sedikit lah, macam mana sebenarnya kan kita nak budayakan aktiviti berbasikal dalam masyarakat dalam Malaysia ni panas. Macam mana tu Tiara? Itulah kena pandai-pandailah cari tempat yang cuaca sejuk macam Janda Baik untuk, untuk naik basikal. Jadi udara dia sentiasa fresh je. Tak rasalah panas macam tak terik lah macam dekat KL kan. Ataupun pagi. Di Putrajaya boleh tapi pagi. Kalau sebelum pukul 8, sebab saya fikir yang kita nak galakkan ni awal pagi dan petang. Kalau macam saya balik kerja pukul 6 petang ataupun 5.45 balik kerja, setengah jam sampai ke rumah. Jadi pukul 6.30 dah sampai rumah. Tak panas masa tu. Jangan kita keluar pukul 3 petang ataupun pukul 10 petang hari. Tapi itulah dia, kalau memang kita negara ni panas kan, nak buat macam mana kan, tapi kalau kita nak basikal sentiasa ada aircon dia kan, jadi tak rasa kecuali bila dah stop lah. Itu pandai-pandailah. Saya dapati juga pengalaman saya bukan jalan tanpa laju. Saya fikir kalau setakat 10 km tu saya masih belum berpeluh lagi. Ya, kalau saya naik basikal lah, saya tak tahulah. Asmat dia 100 km berpeluh, saya 10 km tak berpeluh. Kalau berpeluh, sikit berpeluh. Kalau 10 km tak ada apa-apa. Ya. Thank you for sharing these photos. Cantik ni. Ini, sebab I'm a nature girl lah boleh kata. Jadi apa-apa yang saya buat, kalau saya berada di tengah nature tu saya paling happy dalam dunia. Jadi saya reka Tiarasa Escapes. Kucing. Yes, pencinta kucing dan nature. Itulah Tiara. Jadi tempat ni memang untuk pecinta alam dan we built it juga supaya environmentally friendly. Semua kemah yang kami dirikan di sana tu mesra alam lah boleh kata. It's a very low carbon footprint dan blends dalam nature sekali. Ya. Ni nama sungai ni apa ya? Sungai Enderong. Enderong EN, Enderong Enderong. Kita pergi cari sungai. Anak sungai macam tu. Ya. Kita dalam usaha memastikan yang hulu-hulu sungai utama di Malaysia ni dijaga. Dan kalau boleh ada caretakers lah macam ni yang jaga sungai tu. Jadi kalau lah daripada hulunya jenis bersih, dia akan bawa ke hilir. Dan banyak sebenarnya sungai kita yang cantik macam ni lah, sungai cantik. Tujuan kita buat denai sungai kebangsaan tu ialah untuk sampaikan masyarakat ke tempat-tempat yang macam ni. Sebahagian tempat macam ni tak dijaga, jadi tak nampaklah sungai tu. Sungai tu terlindung kan oleh belukar yang sangat besar, jadi tak dapat dinikmati. So, kita ada program denai sungai kebangsaan. Saya tengok kalau anak-anak dari kota datang duduk dalam sungai tu macam macam pergi Disneyland dia punya seronok main. Tak ada lintah ke? Ada apa? Lintah? Tak ada. Pacat. Tak ada. Nyamuk tak ada. Alhamdulillah. That's very special. So, you know what, we did a special, we did a trial tau, Datuk Sri. Kami pasal tak nak fumigate tempat tu untuk hilangkan nyamuk. Kami tanam serai wangi. Healing. That's why. Tiarasa Escape. Alhamdulillah, tidak ada nyamuk. Time maghrib ke malam ke apa, satu ekor nyamuk pun tak ada. So natural way to work. Serai wangi, serai wangi memang. Itulah tanaman utama dekat Tiarasa Escapes. Tiara, kalau para selepas PKP lah kita nak pergi, ada ke kemudahan untuk orang sewa basikal ni Tiara dekat situ? Setakat ni kena bawa basikal sendiri. Tapi kalau ada permintaan, selalunya families datang, diorang bawa basikal sendiri, anak-anak pun akan bawa basikal diorang dan diorang cycle di sekeliling Tiarasa. Yalah, biasanya macam itulah, tapi in future maybe kalau ada permintaan we will maybe consider untuk ada kajian tentang basikal percuma ataupun basikal yang dikongsi. Saya pertama kali saya pergi ke Copenhagen selepas ini pada tahun 1967 ketika tu. Dan mereka mulakan dengan basikal yang disewa beberapa krona masa tu. Dan capex basikal tu dibiayai oleh syarikat sebuah syarikat terkenal antarabangsa. Jadi mereka gunakan basikal, tapi basikal tak boleh bertahan lama. Bila saya datang balik the following year, nombor basikal tu makin lama makin sikit. Dia kata asalnya kita nak galakkan orang berbasikal, tapi dia dapati basikal yang digunakan secara beramai-ramai ni kadang-kadang tu cepat rosak. And then satu cepat rosak, yang keduanya tak memenuhi keperluan orang yang menggunakan basikal tu. Orang yang basikal ni selalunya dia dah ada affinity what kind of bicycle they would like to ride. Dia nak speednya macam mana. Tiba-tiba basikal yang digunakan ni adalah basikal yang berat. Bukan tayarnya 12,000. Semua sekali mungkin RM1,000 je. Jadi orang macam Asmat ni, dia tak boleh lah. Tak boleh berbasikal macam tu. It's not your standard. Jadi akhirnya tak digunakan dengan baik. Walaupun kemudian ada tambahan dengan pelbagai reka bentuk desain yang lain. Contohnya di London dan sebagainya. Di Malaysia pun kita pernah buat 2017 lagi tu, ketika SEA Games kita ada buat. Kebetulan kita terlibat sekali lah untuk jadikan low carbon event ketika itu. Tapi saya dapati basikal tu akhirnya terbuang. Yes. Ada penyalahgunaan dan kemudian rosak in between. Betul. Orang berjalan halfway rosak. Ya, sepatutnya adalah orang replace kereta basikal tu, akhirnya tinggal kat situ. Itu yang berlaku lah. Jadi saya bila dibincang tentang ini, sebenarnya kajian tentang itu telah ada. Cuma masyarakat kita, apa-apa jadikanlah basikal sebagai hadiah. Anak dapat nombor 1 bagi hadiah. Suami dapat nombor 1 bagi hadiah. Ini bagi tahu isteri. Saya setuju Dato' Seri. Kepada para isteri di luar sana, jangan marah kalau bila basikal yang baru. Saya ada, kalau tanya saya macam-macam. Saya ini basikal saya ni 11 kilo. Ada basikal yang 4 kilo. Boleh bawa dalam kapal terbang, boleh bawa dalam kereta dan sebagainya. Folding bike 2 kali 3 kali. Ya? Folding bike 4 kg. Sebenarnya dengan terciptanya folding bike ni tak ada alasan kalau kita it helps us lah. Dia encourage kita lagi boleh bawa naik LRT, naik bas, boleh lipat je naik. Itu budaya yang kita nak supaya jangan cari alasan kerana saya tak beli basikal dan sebagainya. Jadikan basikal itu sebagai item dalam kehidupan kita. Mudah aja. Dan menyihatkan, saya rasa banyak kajian pun menunjukkan bahawa kalau kita jogging ataupun naik kita hiking, kita akan ada masalah sikit kepada sendi-sendi kita, especially kalau kita dah berusia lah. Tapi kalau naik basikal itu akan improve instead of deteriorating. Correct. So, tadi ada orang komen kata dia naik basikal sakit lutut. Sepatutnya tak kan? Mungkin the way basikal tu punya setting, dia punya seat mungkin terlampau tinggi ataupun seat tu terlampau rendah. Okey. Kadang-kadang basikal tu terlampau besar, terlampau kecil. Dia sizing penting. Especially kalau kita nak kayu yang jarak jauh lah. 10 km ni jauh lah. Saya Asmat, you belajar kat UPM dulu. Kat UPM ada sebuah kedai basikal pada ketika 2013 saya mula jadi KHC. Dalam UPM lah Dato' Seri? Ya, Akmal nama dia. Akmal. Dia kebetulan orang yang saya rujuk bila berbasikal. Jadi dia akan ukur buat fitting. Tempat duduk tu fitting macam mana. Jenis basikal. Jangan pula kita rendah, kita duduk tinggi. Nanti jatuh senang. Terkapai-kapai ataupun kita tinggi, tempat duduk rendah tak boleh. Ada caranya. Dan ada what is the optimum degrees untuk kaki kita tak boleh lebih dari 90 darjah macam tu kan? Different ni lah ni Tiara. I mean macam contoh badan, kadang kita tengok kita same height tapi kita punya inseam different. Ada orang kaki panjang sikit, ada orang kaki pendek. Dia punya height memang sama tinggi, kadang ada orang yang badan dia memang panjang. So kadang basikal dia same, tak boleh ambil size yang sama. Dan dia punya sizing semua tu lah. Jadi kalau serius tentang nak berbasikal, especially jarak jauh, kena ke kedai basikal dan minta orang tu adjust. Buat fitting, buat fitting, kan, proper fitting, macam pakai basikal ni satu sains yang penting, Kalau contohnya ini kawan saya yang kenakan buku ni lah. Bicycle Science. Jadi ditulis oleh seorang profesor mechanical engineering daripada MIT. Dia mengajar mechanical engineering menggunakan buku ni. Instead of guna buku 101 mechanical engineering. Asas kejuruteraan mechanical. Dia instead dia gunakan buku bicycle science. Jadi katalah saya nanti bila pencen-pencen kan, tak ada kerja nak buat, nak mengajar di universiti. Jadi saya nak mengajar subjek yang bertajuk sustainability and cycling. Jadi saya nak cerita macam mana berbasikal itu boleh kita belajar sains, kita belajar fizik, kita belajar engineering, kita belajar tentang climate change dan sebagainya menggunakan basikal. Jadi buku ni memberi motivasi yang sangat tinggi. Saya tak kenal orang ni tapi studentnya ni saya kenal. Jadi I'll be your assistant lecturer, Dato' Seri. I'll be your assistant lecturer. Okay, boleh. Dato' Tiara pun boleh jadi assistant lecturer. Jadi ramai sikit kelas kita tu. But it's a good idea, Dato' Seri, sebab sekarang ni design thinking pun boleh jadi one subject. So bicycle science, I'm sure it's a kita mengajar banyak benda menggunakan basikal sebagai dia punya fokus. Dari segi design basikal, dari segi aerodynamics-nya macam mana. The simplicity of design. Ada satu kajian yang dibuat oleh seseorang, saya lupa siapa namanya. Dia kata the simplest design but the biggest in terms of advantages kepada sesuatu community itu ialah basikal. Sampai sekarang orang tak boleh nak undo cycling punya principle tu. Yang lain-lain gunakan enjin wap, kemudian gunakan fossil fuel, menggunakan elektrik, gunakan hidrogen, macam-macam nak menggerakkan sesuatu. Tapi basikal tu dengan mudah aja, dengan kaedah yang sama. Apatah lagi dengan basikal yang ada belakang ni. Yang baru ni, kita ada recharging battery. The more you cycle, the more battery is to be stored. Dia macam hybrid terus. Saya boleh tambahlah gadget tu kat sini dengan tambahan sedikit wang. Jadi itulah teknologi yang berlaku dengan simplicity of the cycling community ni. Nak tanya sikit Dato' Sri, so those kind of bikes yang kita yang ada bateri tu, kira dia kita tak payah kayuh begitu. Kita boleh tekan, kita ada switch je. Ketika kita naik bukit, kita gunakanlah bateri tu. Kita turun bukit, kita kayuhlah, jadi dia akan recharge balik dalam tu. Okay, tapi kalau kita pakai cara basikal tu tak aci lah. Kita basikal nak berpeluh. Kadang-kadang tapi kalau nak pergi tu azab tu nak naik. Kalau nak pergi Janda Baik okey, tapi nak pergi atas lagi nak pergi ke Genting Highland tu mungkin boleh pakai bateri tulah. Saya buat research nanti. PM tepi nanti. Okey. Saya tengah sama-sama itu para penonton semua boleh type lah komen kalau nak tanya soalan kepada para panel. Saya nak pilih satu dua soalan ni. Kalau untuk Dr. Cap kita ni ada soalan awal je. Orang tanya kepada ada peserta tanya kepada Dr. Cap. Apa yang memberi motivasi pada Dr. Cap ni untuk tiba-tiba saja boleh all out. Mula 2017. Baru lagi 13. Secara profesional kan. So, macam mana boleh terus graf tu naik tiba-tiba tu? Okey, saya ni daripada kecil ni jiwa nak compete tu ada. Dia sentiasa ada je macam kita buat sesuatu tu kadang-kadang saya balik sekolah dengan adik saya ni berlari siapa sampai rumah dulu. Kadang-kadang kita naik kereta ni dengan adik saya dalam kereta ni, kadang-kadang kalau dulu kita tengok kelapa sawit kiri dan kanan kereta kita jalan kan. Kadang-kadang sampaikan kelapa sawit tu siapa yang paling panjang pun itu pun jadi dia nak compete kan. Tapi saya pick up basikal ni masa saya start belajarlah. Saya buat my PhD. So buat PhD bukan satu yang Dato' Seri lebih fahamlah kan. Saya buat satu benda yang mudah. Okay, you perlukan dia punya consistency. Berapa bila you buat PhD ni, dia punya frustration almost every day. Yep. Depressed, frust almost every day. Okay. Tapi dengan berbasikal ni, saya dapat kurangkan benda tu. Almost bukanlah zero, tapi memang bila the moment saya atas basikal, saya lupa. Tapi I make a point, setiap hari 2 jam minimum, saya mesti fokus on my study. The rest, bicycle. So then saya pula dapat my supervisor punya committee tu very supportive. Okay, Hasmat, pagi you kayuh lah. So we meet pukul 11 atau pukul 12 tu, sampai ke lunch hour untuk kita discuss my progress. So every day saya macam tu. So I make a point. Okay, so tapi bila kita dah kayuh almost every day tu, so saya pun jenis suka tengok ada competition, cuba masuk. Ada competition, saya cuba masuk. Bila dah masuk competition tu, yelah, almost setiap kali competition saya improve. Bila dah improve, basikal pun you dah tengok. Bila dah bercampur dengan kawan-kawan ni, dia punya racun tu benar. Ya, istilah dalam komuniti berbasikal ni lah racun. Racun tu maknanya orang yang mempengaruhi orang lain. Contohnya saya tunjuk basikal ni, kadang-kadang saya meracuni anda. Yes, kadang-kadang kita buat basikal tu, kita bawa, macam mana basikal kau boleh laju? Aku dah pakai yang ni. So kita racun lah tu. So esok kita pergi kedai basikal, kita pun tukar. Tukar group set semua. So saya tapi memang sukan basikal ni bukan satu sukan yang dia no shortcut lah. Maksudnya you tak boleh buat in one day lah. Memang saya bila saya dah start tu, kata no turning back, saya fokus. Kalau untuk makluman ni, sampai saya berjahit 16 ni, kalau boleh tengok kat bibir saya ni, saya pernah jatuh tembus ni. Masa saya nak training untuk pergi Uzbek 2019. Macam-macam lah, dekat tangan ni untuk saya cerita lah luka. Tapi jatuh tu pun tidak melunturkan semangat saya. Sebab bagi saya, opportunity tu doesn't come often. So the moment saya dipilih untuk wakil negara, saya fikir, why not? Grab the opportunity, just do your best. Your very best. Yeah. Itu je. Ada tak pertandingan yang untuk orang umur 50 tahun ke atas? Jadi saya boleh masuk? Boleh, Dato' Seri. Ada Dato' Seri. Dia master ni, dia ada kategori umur pun boleh. Tapi untuk makluman Dato' Seri, walaupun kategori master di peringkat antarabangsa ni, all of them are former Olympian, former champion masa dia muda. So it's not that sampai kan ada sekali tu saya race 2017 di Bahrain tu, saya dapat saya dapat silver medal. Sampai kan Iranian tu tanya saya, where do you live before? Saya cakap saya duduk Malaysia. Dia kata no, dia kata dia kenal M. Kumarison, kenal Effendi Rosli, kenal suami kita, our champion dulu-dulu masa yang same age like me. Saya kata no, saya duduk dekat Malaysia. Dia kata bullshit, dia kata tak logik. Saya kata sebab saya kata saya baru belajar basikal, baru lagi. Dia kata there's no way, dia kata. I mean, lah some people macam mungkin saya punya physical ni kata senang nak adapt bila bersukan ya, itu mungkin one of the maybe gifted lah kot. Okay, itu motivasi tu sangat berharga. Saya dapat 2 perkara yang lesson learn daripada Dr. Cap ni. Satu, kalau nak buat PhD, nak lulus PhD, naik basikal. Yes, ramai impact my PhD yang ramai tengah buat ni, semua dah start basikal. I kata I'm so glad I can inspire people to do the same thing. Okay, for the many time lah, I mean. And then nombor 2, masa you naik basikal tu oksigen banyak. Dalam betul, badan kita, dalam otak kita, jadi jauh, lebih segar lagi. Penat, tapi bila you atas basikal macam Dato' Seri sebutlah, you dapat idea. So balik terus tulis. Catat. Dia idea dia dah tak biasalah. Macam bila buat page ni macam idea kan, semua nak semua ada. Tadi doktor sebut Nor Effendi Rosli ni, saya tiba-tiba flashback pula. Saya ada kenangan dengan Nor Effendi ni. Saya waktu itu tour di France tau. Nor Effendi Rosli dengan seorang lagi cyclist bangsa Chinese. Siong. Yes. Dia pergi ke France. Siong. Nama penuh dia? Sen Siong, saya tak ingat nama dia. Rambut dia macam punk sikit. Yes, correct. Saya jadi host TV meliputi tour di France ikut team Malaysia. Itu kenangan yang wow, saya rasa macam tak boleh lupa lah saya dalam tour rider yang dapat. Because of the France or the tour? Tak, saya cover Malaysian punya team. Yelah, maknanya pengalaman di Perancis ataupun tour. Sebab saya ikut dan tengok diorang punya penat, saya rasa macam nak apa, hulurkan air, nak bagi tuala untuk lap. Kesian betul. Kita naik bukit, turun bukit tu saya. Yalah, Tour de France tu bayangkan 21 hari berlumba. Setiap hari 200 kilo, 180 kilo setiap hari. Betul. And Nor Effendi Rosli masa tu ada placing tau, saya rasa. Saya tak ingatlah yalah. Bangganya lah saya masa tu, wow, macam nak apa, lari ke mana-mana bawa bendera Malaysia ni. Malaysia, ya. Baru force saja, bukannya merumba. Yeah. Okey, ini sambil-sambil ni kan kita tengok ada soalan daripada penonton. Dia tanya ni, Puan Sri, macam mana kita nak buat basikal ni sebagai satu budaya, bukan satu trend? Macam mana kita nak? Well, pada saya jadikan itu sebagai, so daripada kita berjalan atau naik kereta, biasakan untuk kita nak just tell yourself lah yang I'm going to cycle wherever I can. Dan saya pun dalam kawasan perumahan saya ni, mana-mana saya nak pergi kedai ke, nak pergi rumah jiran ke, saya nak basikal. So itu jadi kebiasaan lah. Barulah basikal tu tak adalah apa, kutip sawang je dekat store kan. Tidak tahulah. Jadi kebiasaan. Jadi ini soalan ni saya nak cuba ni. Ini yang kita hasratkan. Maknanya selain daripada orang kita gambar tadi, cuba tengok balik gambar tadi. Foto apa ni, slide saya tadi, tengok. Gambar kuadran tadi sekejap ya. Ini bukan nak mengajar ni Puan Sri, just nak cerita je, senang untuk orang faham. Jadi saya biasanya kalau saya sekarang ni bercakap apa, saya ada satu slide. Tunjukkan slide tu, jadi sekurang-kurangnya kalau tak ingat apa yang saya cakap pun ingat slide tu. Cara kita berfikir macam ni lah cycling. Kita sekarang ni nak jadikan yang atas tu, yang cycling society. Jadi Asmat buat sport, it is good. Maknanya kita telah adakan satu kelompok masyarakat yang minat sukan ni, tahu berbasikal. Industri basikal kita besar, ada syarikat-syarikat yang menyediakan khidmatan, macam saya sebutkan tadi yang rakan saya Akmal tu, daripada UPM dia boleh keluar, boleh buat sendiri. Tempatnya pula di Bangsa buat tu, basikal, kedai basikalnya. Jadi facilities tu akan ada, dan basikal yang dijual tu bukan basikal yang RM15, RM20, tetapi yang tayarnya RM12,000. That kind of facilities available in the country. Ini secara tak langsung akan mendorong cycling society itu akan berkembang. Pada masa yang sama, kita juga nak menjadikan transportation ini sebagai mode, cycling as a mode of transportation. Bukan dia jauh lah, bukan 100 km kita nak balik kampung naik basikal, itu terlampau teoretikal lah. Tapi nak pergi ke kedai, 600 meter daripada rumah, kadang naik kereta 600 meter. Saya kira, sebab ada kadang-kadang ada masa untuk kira berapa jumlah karbon yang kita hasilkan ketika kita naik kereta dalam jarak yang dekat, dalam gear yang rendah. Gear yang rendah ni yang paling tinggi sekali penghasilan karbon lah, yang tu. Berbanding dengan kita naik basikal ataupun kita jalan kaki. Contohnya 800 meter, 1 kilometer itu boleh naik basikal mudah. Ya, saya promote supaya masyarakat kita menggunakan kemudahan berbasikal untuk perjalanan jarak dekat, dan menggunakan basikal untuk beriadah. Itu permulaan. Ya, barulah kita boleh nanti cycling society. Nak jadi macam Sweden, Netherlands, Denmark, Jepun berbasikal 10 km ke tempat kerja tu, tunggu dulu. Itu tak apa-apa. Jangan push on that first. Kita push on, okey, nak berbasikal untuk minggu ni 20 km lepas PKP, okey, pergi ke Putrajaya, tempat yang selamat insya-Allah. Okey, pergi ke Tiarasa di Janda Baik. Jemput semua datang. Lepas ni kita buat program untuk Sri, kita akan berbasikal ke Tiarasa. Harus. Indah untuk makan nasi lemak kami. Dr. Hasmat, saya baru dapat nama cyclist yang saya sebutkan tadi bersama dengan Nor Effendi Rosli, nama dia Sen Siong Hong. Thank you. Yes, betul. Sen Siong Hong. Saya panggil Abang Siong. Sekarang ni umur 50 tahun still active. Baru ni cycling, 2019 kan saya beritahu ada tour di Selangor yang saya join tu. Dia pun ada sekali. Nice. Yes. See, he's already what, 49 now. 49 or 50 years old. 52. See? Very strong guy. Yeah. dan Jungan. Ah, ya, Dato' Jungan. Ya. Dengan dia lah dulu saya beli bike trek saya. Oh, gitu. Saya tertarik sebab ada rakan-rakan saya selepas bersara umur 60 tahun, mereka ini ambil keputusan untuk 3 bulan berbasikal. Ada satu grup tu kawan-kawan saya lah yang berbasikal macam ni. Dia travel ke Europe. Dia kumpul tu berbasikal beberapa minggu, mungkin 2 bulan macam tu ke Europe. Makna bukan naik basikal sini ke Europe lah, makna bawa basikal ni ke Amsterdam ke mana, kemudian tu berakhir balik ke Amsterdam. Tuanya. Ya, untuk tempoh yang panjang. Jadi pengalaman kita post retirement ni untuk kita lebih segar, mungkin kita ada acara-acara macam tu. Rakan-rakan saya di UTM, masa saya di UTM dulu ramai macam tu. Selepas retire saja dia kata buat apa? Oh, 3 bulan ni saya naik basikal keliling Malaysia. Such a good idea. Sebab kalau nak jogging keliling India tu atau mana-mana lutut tu assalamualaikum. Tapi kalau cycling insyaallah it's good for your knees kan. I mean gentle on your knees lah, tidaklah kata. And then continuously dia akan buat aktiviti yang sama setahun sekali, 2 minggu pergi travel ke mana-mana. Jadi to keep them fit. In order to go for 2 weeks, they have to train themselves. Dia kena ada acara. Ini ada kawan saya pada Tunisia ya, ikut acara kita ni. Tunisia, he's a surgeon. Ibrahim namanya. Dia pun tak faham. Sebab tu saya cuba berbahasa Inggeris. Mr. Ibrahim. Okay. Hello Mr. Ibrahim, welcome. Ibrahim. Daripada Tunisia ni dia. Tadi saya kebetulan tanya dia, kalau you free you boleh join kita lah. Jadi itulah yang saya sebutkan, macam yang Asmat kata tadi, umur 50 tahun tu terlampau muda lah bagi saya untuk tidak berbasikal lagi. Tapi macam Datuk Sri cakap tu kan, if cycling ni boleh jadi sebahagian lifestyle kita, kebiasaan. When you are fit for life kan usually. Dia orang selalu tanya kenapa you apa rahsia you lah apa semua. Pada saya tak pernah tak exercise, dan saya jenis yang di rumah pun, dalam rumah pun saya pakai kasut sport. Jadi saya selalu akan, it's in your mind kan, selalu macam you think about fitness. Kalau kita dah pakai baju yang susah nak bergerak apa, kita pun malas nak bersukan. Kalau sentiasa dalam apa, you know, it's always in your consciousness to be active and to do something sporty. Jadi sampai tua pun kita insyaAllah akan sentiasa fit lah, lebih dari orang yang duduk depan TV je, apa ni, duduk atas sofa the whole day night. Kita nak maintain apa fitness ni, dia apa, kadang-kadang people ni dia kadang-kadang jadi hangat-hangat teh ayam tak apa. Bila you exercise, ada one time tu you stop. Dia kata tak apa, esok start balik. Katalah you ada something, you sibuk kerja kan. The moment you stop more than 1 week tu, for you nak start balik tu, itu yang hassle. Betul. And you akan frust. So that's why macam myself ni, Dato' Sri, Puan Sri, saya memang put in my mind ni, never go more than 3 days without exercise. Dah masuk tu dia kata orang dah bunyi alam, you nak tak nak you kena jogging ke, yalah, do your body weight exercise. Ada petua diberikan kepada saya oleh bekas jaguh lumba lari negara, Tan Sri Jegathesan. Tan Sri Dr. Jegathesan. Kebetulan saya dalam perjalanan balik daripada Seoul 6-7 tahun lepas, kebetulan dia duduk sebelah saya. Jadi saya perasan, ni Jegathesan. Saya tanya apa yang dia ambil. Masa tu umurnya 72 tahun. I was 20 years younger than, more than 20 years younger than him. Okay, saya tengok dia lebih fit, dia berjalan tu, tengok cepat nak pergi ke dalam kapal terbang tu. Saya pun perasan-perasan nak kejar dia. Bila duduk tu dia kata, boleh tak bagi saya satu nasihat di mana saya boleh amalkan? Dia kata macam ni, nak exercise pagi, jangan tunggu petang. Kata tak apalah, kita buat petang nanti. Petang nanti balik traffic jam. Petang nanti balik ada extended meeting yang sepatutnya habis pukul 5, habis pukul 6:30 habis. Dia kata buat pagi. Sebab tu dia setiap pagi dia exercise pukul 6. Saya tak tahu sama ada masih pukul 6 atau tidak. Jadi apa yang saya buat untuk mengamalkan perkara tu, Saya pergi ke surau. Surau rumah saya 800 meter dari rumah saya. Jadi saya sama ada naik basikal atau jalan kaki. Tapi saya macam yang Puan Sri Tiara sebut tadi lah, saya tak akan pakai baju yang itu, saya akan pakai baju nak berlari, pakai t-shirt, separuh tu dengan helmet, sekali helmet pun bawa. Terus lepas tu setengah jam lepas tu ataupun 40 minit. Pagi tadi saya boleh sejam 15 minit berpusing di keliling rumah kita. Jadi maknanya kalau kita nak buat masa pagi. By 7 o'clock you have already done the exercise. Okay. Okay, Dato' Seri. So itu Jakartasen katalah. Jadi saya ikut cakap Jakartasen. So kita insya-Allah ramai-ramai kita cuba ikut apa saranan tu. Insya-Allah lepas ni. Okey, kita nak tanya satu soalan ni kepada Tiara. Macam sekarang ni, kita nampak apabila kita, ni kita cerita sebelum PKP lah, sebelum MCO, bila kita berpeluang keluar negara kan. Kita nampak bagaimana negara-negara yang dah establish ni, dia boleh kita panggil basikal ni, dia boleh jadikan satu industri ekonomi yang boleh relate semua. Yang saya masukkan adalah pelancongan. So since Puan Sri ataupun Tiara involved dalam tourism sector ni, kalau ada idea menarik boleh ke kita dengar, berkongsi sikit ni Tiara? Saya sebenarnya bukan kata advocate, tapi saya praktikkan kalau saya travel ke negara mana-mana, saya akan ikut official tour first, naik bus tour ke apa ke dengan tour guide. Second round saya pergi dengan bicycle. Sebab saya dah tahu dah lebih kurang bearing saya. I will go by bicycle supaya saya boleh feel, boleh dengar. Tu dia pun. Ini LA. Ini Los Angeles. Apa beach tu. Kawan saya. Alamak. Anak-anak saya. So kita pergi mana-mana. So, one as a family. Ini di Australia, di Tasmania. LA lagi, kami akan naik basikal supaya dekat dengan, you know, you're so close to the ground, you hear everything, you smell everything, you see everything. Kalau kita nak berhenti pun tak payah macam nak tunggu bas tu berhenti, boleh stop mana-mana dan boleh nak beli barang, nak beli makanan, nak bercakap dengan orang tempatan. Alamak, my best friend tu. Dan dengan anak-anak pun saya rasa itu time bonding yang paling best sebab kita semua saling, you know, everyone is active and on the go and we're experiencing things together. So saya syorkanlah kepada families atau individuals, kalau pergi travelling, try a cycle tour. Boleh kata semua negara yang saya lawat lah, Perancis, Cambodia, Bali pun saya pergi, semua always cycling. So that's how I love to experience a country. Yeah. Saya setuju cara kita merantau, mengeksplor sesebuah tempat baru tu ialah dengan berbasikal. Itu yang saya fikir yang paling cepat. Kalau kita nak berjalan dulu, 20 tahun dulu saya dipengaruhi oleh kawan-kawan saya supaya berjalan. Jadi kadang-kadang saya berjalan satu hari tu 30 km. Ya, sebab kononnya dengan berjalan tu you can feel, you can smell better, whatever lah. Tapi itu slow lah. Kita tak boleh jalan banyak. Basikal tu the perfect pace. Jadi saya dah cuba naik kereta. Ya, naik kereta ni yang paling tak berguna sekali sebab kita tak tengok apa pun. Kita nampak dia punya landmark saja. Kita nak pergi bangunan itu ke bangunan ni, nak cari tempat ini ke tempat itu saja. In between kita tak dapat rasakan apa-apa. Tapi apabila kita contohnya naik basikal, kita can stop. Dan kita tahu apa jenis jalan raya mereka. Sebab itulah bila kita bincang tentang buat denai kebangsaan Malaysia, Khalil, denai itu asalnya ideanya ketika kami berbasikal di Seoul. Di Seoul ketika mereka nak menjadikan sungai Hans River tu sungai yang lagi teruk daripada sungai Kelang, lagi teruk daripada sungai Langat. If you think of that river 20 years ago. Ya, jadi cara mereka nak buat, nombor satu je buat denai dulu. 150 km daripada point A to point B. Do both side dia ada 300 km lah. Jadi bila orang banyak berbasikal situ, katalah 100 km tu, 150 tu bagi Hamad sekejap je, berapa jam je. 6 jam, lepas tu balik petang ikut sana. So while cycling tu, you can see a lot of things. You start complaining. Kenapa tempat ini bau air sungainya teruk? Yeah. Kenapa tempat sini sampah banyak? Jadi people start on complaining. Complain. Akhirnya authority pun akan bagi tahu. Sebenarnya kami nak buat, tapi anda tak setuju nak bayar. Yeah. Ya, nak buat benda ni, local authority kena bayar. Dan itu akan masuk charge kepada cukai tahunan kawasan local authority itu naik RM10 contohnya. Jadi orang boleh relate tau, saya bayar RM10 additional and as a result saya dapat benda ni. Jadi secara tak langsung ada program awareness yang orang boleh nampak sendiri. Itulah hasrat kita buat denai Sungai Kebangsaan 10,000 kilometer daripada tahun 2020 hingga 2030. Kita harap sepanjang sungai ini orang tahu. Bila dah ada sungai itu, contohnya kami pergi Sungai Kim Kim. Bila ni Halil bulan Februari. Dalam bulan Februari tu Sri. Ya. Bila kita buat denai sungai lebih kurang 10 km, belum sampai 10 km lagi lah di Sungai Kim Kim, barulah kita nampak tepi sungai tu orang buang macam-macam. Ya. Yang tak ada mayat orang aja tak ada. Yang lain semua ada. Tong, hazardous waste, sampah apa semua ada. Dato' Seri, boleh kongsi dengan masyarakat kan? Kita jumpa apa dalam Sungai Air Hitam, Dato' Seri? Sungai Air Hitam itu macam-macam lah. Kita kalaulah tengok dalam Sungai Air Hitam tu ada 4 layer. Layer yang pertama dulu kami nampak macam kayu-kayu. Okeylah, kita ambil kutip. Minggu depan datang lagi, Sungai Air Hitam ni lah sungai yang originated from Putrajaya. Ada 2 sungai originated from Putrajaya. Satu, Tasik Putrajaya tu ada nama sungai itu Sungai Bisa nama dia, Bisa. Yang keduanya Sungai Air Hitam. Sungai Air Hitam ni masuk ke Bangi dan masuk balik ke Sungai Langat. So first layer kayu-kayu, second layer kita dapat netting, banyak net, kelambu, kapet, you name it, apa dia kelambu. Masa tu ada telefon Nokia, apa macam-macam semua buang dalam sungai. Ya, bukan buang dalam sungai, buang tepi sungai tapi masa hujan mengalir ke sungai. Jadi akhirnya macam-macam lah ada di sungai. Pengalaman kita. Tapi bila kita buat denai, masyarakat mula berbasikal kat situ, berjalan kaki kat situ. Tanya kenapa sungai ni kotor? Kenapa sungai ni airnya tak jernih? Jadi dia kata air tak jernih sebab kita buang sampah. Sebab tu jadi macam tu. Ya. Macam mana kita tak buang sampah? Jangan letak sampah di tepi jalan. Sebab bila hujan, sampah tu akan masuk dalam longkang masuk tu. Jadi sampah tu pastikan masuk dalam tong yang disediakan. This is education lah. Jadi bila kita buat macam tu, barulah masyarakat kita sedar. Dan kita harap perkara ni akan jadi kebiasaan. Denai sungai ni akan menggerakkan masyarakat kita. Bukan saja untuk mencantikkan denai itu, untuk membolehkan kita jalan kaki, berbasikal. Ada tempatnya, contoh gambar peringkat awal kita tunjukkan acara tadi, 25 km di Sungai Perak. Cantik sangat ya. Jadi dan itu adalah air sungai yang antara yang terbersih di dalam negara kita lah, sungai yang besar yang bersih. Sungai yang bukan apa ni, sungai di Janda Baik tadi, sungai kecil. Easy to control. Ini sungai yang besar. Ya, kira-kira 100 meter dia punya width lebarnya tu. So, inilah usaha kita untuk pastikan. Tapi pengalaman kita dengan berbasikal itu, masyarakat akan lebih sedar berbanding dengan naik kereta. Kita sediakan pengangkutan awam yang sedemikian. Jadi dia secara tak langsung Dato' Seri dan juga Tiara, sebenarnya kita sangat alu-alukanlah macam pembukaan Tiarasa tu kan, bila masyarakat mula menghargai sungai ataupun alam, dia lebih sayang, dia lebih, kalau dia tak nampak dia asyik salahkan orang lain, tapi bila dia nampak dia akan rasa kepunyaan ataupun self punya responsibility lah untuk make sure apa yang ada tu terjaga. Itu yang kita cuba terapkan sebenarnya, Puan Sri. Actually, that's what itu yang saya perasan bila keluarga bawa anak-anak kecil ke sana, ke Tiarasa Escapes. Dia kata, kenapa mami, kenapa tempat ni macam sejuk sikit lah, lain dari KL, padahal tak jauh pun. Jadi mak dia akan cerita lah, sebab sini banyak pokok, jadi cuaca dia it's cooler here than in KL memanglah. It's a little higher juga, 1,000 feet above sea level. Yeah. Tapi juga oleh kerana tempat tu hijau dan udaranya lebih bersih, cuacanya pun it's a bit more boleh tahan lah daripada cuaca KL. Jadi anak dia pun akan faham lah, okay, that's why lah kita kena jaga pokok-pokok yang ada, environment, kita kena jaga, faham tentang climate change kan. So it's one of the ways lah kita cuba educate juga. Staff dekat Tiarasa akan cuba educate anak-anak yang datang ke sana tentang macam mana nak sayang pada environment lah. Okay, sekarang ni bila kita nak educate ni kan, saya rasa panel yang paling layak untuk berbincang yang mempunyai ramai followers di kalangan cyclist adalah Dr. Cap kita lah. So, saya difahamkan dia ada lebih pada 20 grup WhatsApp basikal ni. Satu grup pasal tayar, satu grup berkenaan kasut. Dah kali dah. Jadi kan, untuk Dr. Cap ni, kita tahu ada banyak komuniti berbasikal kat Malaysia ni, sama ada secara riadah, secara kompetitif, secara bagai-bagai lah tujuannya. Jadi mungkin doktor nak memberi sedikit, kita panggil, nak sampaikan mesej kepada grup-grup basikal ni. Selain daripada berbasikal, sihatkan badan, boleh tak kita buat something untuk alam sekitar ni, doktor? Okay. Kalau kita tengok yang basikal ni, dia ada yang basikal ni dia punya equipment, dia punya gadget tu macam-macam jenis ada kan. Tapi kalau kita tengok kadang-kadang berbasikal ni dia ada bawa, dia panggil power gel, power bar, makanan dia ada dalam, boleh simpan dalam poket belakang, especially kalau kita yang ride jauh-jauh dan juga yang ride dalam hutan menggunakan mountain bike. So kadang dia bawa makanan tu kan, plastik yang membungkus makanan tu yang jadi punca ni. Kadang-kadang geng-geng cyclist ni, dia bila dia dah gigit makan bar tu, tengah jalan tu, dia macam orang tak nampak, dia buang macam tu je. Kan? Ada banyak yang dia tak ada dah dalam kata nak ambil inisiatif, dia pegang wrap tu, dia bubur dalam poket balik simpan. So sampai satu tempat, stop, you throw in dalam ni. So sekarang ni kalau kita tengok international punya race pun, you sebenarnya tak boleh simply, yang professional tak boleh simply buang plastik gel tu. But dia akan kena fine by the UCI. UCI ni the organisation yang govern international cycling. So imagine dia boleh kena saman from 200 Swiss franc hingga ke 1000 Swiss franc. Tinggi, very very high. So sekarang ni kalau kita tengok setiap race tu pun dia macam katalah race 200 km, dalam 80 km dia akan tulis situ liter punya area. So that means masa situ semua orang boleh pakai ambil whatever dalam tu, masa tengah kali tu campak kat tepi. So there's a place, ada orang yang akan kutip everything. So to one of the organisation yang organize race pun, you kena think about it lah, benda-benda macam tu. So kalau kata dalam hutan, kalau kita tengok kadang-kadang, kalau kita pergi, contoh dulu saya suka berkayuh di belakang Zon Negara, dia panggil Kemsah. Ada special air terjun, dia panggil air terjun Sofia Jane. Betul. Kawasan tu memang the best untuk you cycle, even you hiking. Tapi sepanjang jalan tu penuh dengan plastik. Plastik sampah aiskrim yang aiskrim Malaysia, plastik sampah makanan ringan. People just makan-makan dan throw it away. So benda-benda macam ni yang punca kita tengok sungai, especially air terjun Sungai Sofia Jaya tu makin kotor. Ada cyclist yang berbasikal tujuannya ialah mengutip sampah di tepi jalan. Ada Dato' Seri, memang ada. Ada beberapa grup yang forward kat saya. Jadi dia akan berhenti, berbasikal tu bukan tujuan tu untuk riadah saja, tapi dia akan berhenti. Bukan maknanya panjang berbasikal tu dia berhenti, tak. Dia kata kita akan clearkan 100 meter ni, kita kemas, lepas tu dia berbasikal lah pergi bawa tempat lain kan. Jadi next time dia datang, dia cover lagi another 100 meters. So ini adalah cara-cara masyarakat yang prihatin kepada keindahan dan pelestarian alam sekitar. Dan kita nak macam ni lah, bukan hanya kita berbasikal saja, tetapi cara hidup kita, cara gaya kita berbasikal itu tak menunjukkan yang kita di low carbon. Sebab tu saya dengan kawan-kawan basikal kenal saya ni, memang saya ni jenis terus akan bab-bab yang sambil kali tu, saya nampak siapa yang campak tu, saya akan macam, orang tahulah memang saya akan marah lah. Because you tak boleh expect orang kutikkan untuk you. Macam Dato' Seri tadi ada grup sekarang. Sampai bila kita nak harapkan grup basikal yang tukang kutik sampah ni? Kan? Kalau dua orang buang, seorang kutik, sampah tu takkan habis. Kan? Melainkan seorang buang, dua yang kutik. So, kan? So, I mean, that's simple calculation lah. So, awareness kita lah. I mean, education tu one thing. Because basically yang cycling ni saya tengok bukan kata orang yang orang biasa-biasa. Well educated, most of it. Yeah. And because for you to buy a bicycle, bukan bicycle yang murah. So that means you have kata orang extra money to spend on it. And, so you must be well to do, you people. So kalau sampah sendiri, sampah macam tu pun you tak boleh fikir dia something wrong lah with you. So, memang pesanan saya rasa buat yang kita perlu sama-samalah semua para peminat basikal di luar sana tu, kita boleh berbasikal, kita boleh beriadah, tapi pada masa sama kita sama-sama menjaga. Menjaga tu boleh melalui dua cara lah. Satu, kita tak buang. Nombor dua, kita cegah daripada orang yang buang. Kadang dah terlampau terbiasa, dia panggil habit. Bila habit dia kena selalu diingatkan. Itulah pesanan kepada semua. Alright, tadi Dr. Cap ada sebut pasal, Tiara ada sebut pasal climate change, carbon semua ni. Kalau dalam dunia basikal ni, siapa sebut body frame carbon ni memang dia ada standard tersendirilah kan, basikal tu. Tapi kalau untuk Dato' Seri Zaini ni, kalau kita sebut carbon ni, dia special sikit sebab dia akan bercakap berkenaan carbon offset. So Dato' Seri, kalau orang basikal ni berapa banyak dia boleh carbon offset ni Dato' Seri? Ya. Saya pernah dengan tim saya mengiringi menteri ke Terengganu dan kami kira berapakah karbon yang kami rilis dan berapa yang perlu di-offset. Bila kita sebut tentang low carbon ni ada dua. Satu, kita menggunakan peranti ataupun alat ataupun sistem yang karbonnya rendah. Contohnya macam berbasikal. Tapi kadang-kadang kita terpaksa menggunakan kapal terbang sebab kita nak pergi satu tempat lain. Kita terpaksa menggunakan kereta nak pergi ke Terengganu. Jadi dalam perjalanan ke Terengganu tu, saya pun dan kawan-kawan saya kira berapa banyak karbon. Jadi kami dalam kereta tu ada 3 orang pergi ke Terengganu, kira-kira ya lebih kurang dalam 1,000 kilometer perjalanan di Terengganu, di bandar Terengganu sendiri, punya balik ke Kuala Lumpur. Jadi 1,000 kilometer untuk 3 orang, jadi untuk 350 kilometer punya perjalanan, kita memerlukan sebatang pokok untuk ditanam to offset your carbon emitted. Karbon yang kita hasilkan daripada daripada kereta. Jadi daripada kereta. Jadi balik pada tu kami pun tanam sebatang pokok lah. Tapi kebetulan dekat Terengganu tu dah tanam 1 pokok. Ya, sebab dalam acara kita tu memang dah ada tanam pokok. Dan kita bagi tahulah kita tanam pokok ni nak offset dosa-dosa kita menghasilkan karbon yang banyak. Karbon ini yang menyebabkan peningkatan suhu bumi, menyebabkan perubahan yang berlaku pelbagai. Contohnya macam selalu disebutkan tentang di kutub itu ais telah mencair. Bila ais mencair ada 2 benda berlaku. Satu, isi padu laut bertambah. Apabila air pasang, air itu bukan hanya di tepi pantai, dia akan masuk jauh daripada tepi pantai. Sebahagian besar akan berlaku hakisan pantai. Kalau ada sungai, contohnya Sungai Muar ataupun Sungai Johor. Dulu pada tahun 1962, Sungai Johor tu ketika air pasang, dia panggil pasang keling. Ini istilah bukan saya kata pasang keling tu nak mengenakan sesiapa. Air yang sangat tinggi 17 km sahaja. Tetapi sekarang ni pasang biasa pun 45 km. Sehingga kita terpaksa buat baraj untuk pastikan air itu tak masuk ke dalam ke hulu yang menyebabkan masalah kepada pengambilan air untuk tujuan bekalan air untuk Johor dan untuk Singapura di Kota Tinggi. So ini adalah implikasi daripada peningkatan suhu bumi. Jadi macam mana kita nak kurangkan suhu bumi ni? Peningkatan suhu bumi ialah kita tanam banyak pokok. Sebab tu kerajaan baru ni umumkan nak tanam 100 juta pokok. Macam mana nak tanam ialah offsetting. Siapa yang berdosa, rasa diri berdosa, hasilkan banyak karbon, air tanam pokok. Tapi yang mudah macam itulah, 350 km perjalanan, 1 batang pokok. 1 batang pokok lah. Dosa tu jadi macam tak best pula. Itu di Malaysia, kita naik kenderaan biasa, orang rasa tak rasa bersalah. Saya pernah di Denmark, beri kuliah tentang macam-macam lah. Kawan-kawan saya pesan kat saya, Zaini, don't ever say that you have a car. Kalau tidak, tak ada orang percaya apa yang you cakap ni. Oh, up to that level ya. Don't ever say that you have a car. Otherwise, what you are talking about will be rubbish, will be bullshit by others. So, nak menunjukkan, sebab tu macam kata Greta Thunberg, dia nak pergi bersidang di apa ni, di Bangsa-Bangsa Bersatu di New York. Dia naik kapal layar 17 hari. Bekas kapal itu secara tak langsung dia akan zero carbon lah. Dia tak menggunakan fossil fuel. Mana bincang pasal fossil fuel dekat New York. Dia yang lain naik jet, naik apa semua apa cerita pasal macam mana nak kurangkan fossil fuel. Tapi dia nak stick to the principles, dia tidak. Di Sweden contohnya, kalaulah kita kata kita naik, kita pergi ke London daripada Stockholm, orang tanya naik apa? Kalau you kata you naik kapal terbang, orang akan kecam kita sebab kita tidak sensitif kepada perubahan suhu bumi. Yang negara seperti Sweden sangat terkesan lah. Sebab beberapa tahun kebelakangan ini sejarahnya adalah suhu paling tinggi ketika musim panas di Sweden, 45 degree C, 46 degree C. Oh. Dan berlaku pembakaran hutan dan sebagainya. Ya. So ini sangat penting bagi kita bila kita sebut tentang karbon, dan kami sebagai di Kementerian melaporkan kepada IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change under United Nations, setiap 2 tahun berapakah karbon yang kita emit, berapakah karbon yang kita offset. Jadi ini sangat penting. Bisnes saya ialah pastikan yang karbon tak banyak dihasilkan dan pastikan banyak karbon di offset dengan cara penanaman pokok, ada lompang-lompang air yang banyak, takungan air yang banyak yang boleh offset karbon kita lah. InsyaAllah. Tiara, lepas ni Tiara, kita boleh cadangkan di Tiarasa, kita boleh buat program tanam pokok di kawasan sekitar Janda Baik. Memang tak banyak pokok dah. Dato' Sri Zaini kena datang. That is one of the activities yang kami buat di sana. Dengan anak-anak kecil, setiap anak kecil sebelum balik, diorang boleh tanam sebuah, so plant a tree or plant a vegetable ke apalah. Kami bagi baldi seorang satu dengan soil, dia boleh tanam apa-apa. Beberapa bulan yang datang, yang akan datang, they will come back and see, dah besar dah plant saya, dah besar ni, dah besar tu. Kadang-kadang diorang so attached to the plant, dia boleh call staff kita, nak tanya, hari tu saya tanam pokok apa ni, dah besar ke, can I see a photo? Sampai macam tu diorang punya sayang tau terhadap pokok. So it's, you know, we just try to make it part of our educational program lah dekat Tiarasa Escapes. Ya, congratulations. Sebenarnya kita memang harapkan semua pihak lah, bukan saja government, private sector, your side kan, kita is our shared responsibility. Just to be part of your lifestyle. I mean, tanpa nak riak ke apa, like to shout to say, oh, I'm such a greenie or whatever kan. But it's just part. It should be your responsibility as a human being lah kan. Kita pun nak bumi ni. We want Mother Earth to be healthy for a long time more kan. Okay, sekarang kita tak sedar sebenarnya Puan Sri, Dato' Sri dengan doktor, kita dah pukul 6 sebenarnya. Kalau ikutkan kita dah habis ni. Oh ya. Nah. Dia kena buat sekali lagi lah. Tapi tak apa, kita ada masih sedikit masa kecederaan lah sebelum kita tamatkan ataupun habiskan di sini. Kita berbalik kepada objektif asal. Hari ini adalah Hari Basikal Sedunia. Seperti mana ketetapan oleh PBB, penetapan Hari Basikal adalah untuk semua pihak bersama-sama menjadikan budaya ataupun aktiviti berbasikal ni as a means of sustainable lifestyle, gaya hidup secara lestari. Itu adalah objektif di peringkat antarabangsa. Jadi sempena Hari Basikal Sedunia hari ini, sempena Hari Alam Sekitar Sedunia ya, hari Sabtu ni 5 Jun, kita beri peluang kepada setiap pedal untuk menyampaikan atau memberi pesanan kepada masyarakat. Mungkin boleh kaitkan jugalah dengan keadaan MCO sekarang ni. Kita mulakan dengan Dr. Hasmat dulu. Okey. Memandangkan MCO 3.0 ni unfortunately for cyclist lah. Kita tidak dibenarkan berkayuh di luar. Okey. Tapi itu sebenarnya tidaklah menghalang kita untuk kata orang menjaga kesihatan. Ya? Macam saya memang the moment dah kata tak boleh kayuh di luar, memang dalam rumah saya berkayuh. Because as a cyclist ni, you mesti ada, you willing, macam saya kata, racun tu benar. Kan? Dia akan start beli gadget, you know, to accommodate whatever things that you need to be at least par with your friend. Huh? So ada trainer, ada roller, you can ride dalam rumah. Tapi kalau kata macam contoh basikal ni bagi saya satu rekreasi. It's not it's sukan, tapi satu rekreasi yang patut jadi our lifestyle. Maksud saya lifestyle ni bukan apa. Dia lifestyle dia so many benefit daripada benda setback dia. Bagi saya contoh bagi diri saya lah. Saya sendiri kata yang makan memang kata orang kalau dapat makan tu memang orang pun takut tengok saya cara saya makan. Tapi dengan cycling ni saya boleh offset benda tu. Okey, offset. Bagus. Maksud tadi macam carbon tadilah. Maksudnya you are guilty sangat. You produce carbon, super juga macam you guilty sangat. You eat too much for example kan. Nak makan cake, nak makan croissant, whatever it is. Tapi you offset balik dengan you exercise. Because cycling is something beneficial and fun to do, especially when you have friends with your friend, because I believe sport is the best medium for you to have a good networking with people, new people especially healthy pula. So tapi unfortunately now PKP you have to be alone, okay, to be home alone kan. So insyaAllah after PKP startlah cycling. This is about, you're gonna love it, believe me. Mungkin doktor tertinggal tak semasa PKP ni sebenarnya kita boleh berbasikal. Okey, ayat saya tak habis lah. Kita boleh berbasikal. Saya nampak doktor berbasikal dalam satu game virtual tu. Nampak di France, nampak di Spain. Because dalam satu game dia dipanggil game Zwift. Zwift ni salah satu, it's not just game. It's also you can train, because I can tell you in 2016 there's one professional cyclist, dia accident, tangan dia patah. So dia ada like 4 weeks before the, dia panggil Paris-Roubaix. The race is about 240 km, one day race. So dia training atas trainer saja dengan Zwift, berpandukan Zwift. For 4 weeks. So dia champion for that race. You imagine, people yang training kat luar almost every day, dia atas dekat garaj kereta saja. Training for 4 weeks, he's the champion. So, tak perlulah nak kata, oh saya kena kayu kat luar untuk kesihatan. No. Masa PKP ni, kita sacrifice, I mean stay at home. But you still can keep fit. Okay, so pesanan yang menarik. Nanti boleh kita Google lah Zwift tu. Saya pun tak pernah dengar Zwift lah. Razul Iqmal ni commenting on Facebook. First time saya pun dengar. Okay, so kita penutup kepada Tiara sempena Hari Basikal dan Hari Alam Sejuta Sedunia. Apa pesanan Tiara ni kepada semua masyarakat dan juga penonton kita? Well, pada saya, saya dah tentu advocate dan recommend sangat kalau ada peluang untuk berbasikal. Selepas PKP ni, kalau ada berpeluang untuk to be a tourist yourself dalam negara kita sendiri pun, please choose to go by bike, by bicycle if you can. So you will enjoy your experience a lot more pada saya. Dan sempena World Environment Day weekend ini, dah tentu saya seorang advocate untuk glamping kerana konsep glamping itu sendiri eco-friendly, environment-friendly, sangat green. So saya recommendkan kalau boleh try to stay in a glamping place if you can, because that it's a lot more environment friendly lah daripada kita nak duduk dalam hotel. Oops, I mean kadang-kadang of course, I mean you have an option. Experience it, but it's really good for your soul. Bagus untuk environment, bagus untuk bonding family. Selepas PKP, choose to do that. Yang penting tu selepas PKP, so kita doalah semua ramai-ramai kan, rakyat Malaysia semua kita stay at home, itu yang paling penting lah, stay at home. Betul, sehingga kita betul-betul dapat lawan COVID, because tak guna kalau kita bercakap beria-ria di sini tu, tapi ada yang curi-curi keluar semua. Sakit hati bila kita tengok ada orang degil dan macam tak sedar perang yang kita hadapi ni. So bila until you hear about friends, mak bapak diorang yang meninggal, yang apa semua oleh kerana kecuaian anaknya sendiri ke atau kawan-kawan yang tak fikir tentang orang lain kan. So insensitive dan selfish. Yeah. Anyway, itu tentang COVID lah. So please stay home everyone. Stay home, be good. Just last a few weeks at home. Betul. Your part, huh? So itu message yang paling penting. Jadi okey, sebagai penutup daripada Datuk Sri Zaini, kalau ada apa-apa boleh berkongsi. Terima kasih kepada mereka yang bersama kita petang ini, terutamanya ahli panel kita yang sudi berbicara tentang pengalaman kita berbasikal. Saya cadangkan supaya masyarakat kita cari buku ni, Bike Nation. Buku ni agak pelik sikit lah sebab ditulis oleh seorang cyclist yang sangat terkenal, How Cycling Can Save the World. Jadi saya baca buku ni 2-3 kali, saya kata banyak persoalan dalam dunia ni dapat diselesaikan dengan kita berbasikal. Contohnya kesihatan, contohnya kesesakan lalu lintas, pengurangan karbon. Kurang-kurangnya ada 10 yang saya senaraikan, ya, yang berkaitan dengan berbasikal. Your mental state lagi? Ha? Mental state health, lagi? Ya, di segi apa ni, dia panggil space. Dia ada satu penyakit tu, rasa terkongkong dalam satu space. Jadi berbasikal ni akan menyebabkan kita rasa bebas, kita boleh pergi jauh daripada jangkauan kita. Kalau kita ada naik bas, kita tahu kita akan berhenti satu perhentian. Tapi naik basikal, kita boleh sampai ke perhentian tu dan kita boleh teruskan kalau kita nak. Ataupun kita tak boleh sampai ke situ, kita patah balik. Jadi basikal ni give you a kind of sense of freedom. Saya tak naklah terlampau banyak sangat cerita pasal basikal ni. Tajuk hari ni dipilih oleh Puan Sri Tiara. Tajuk forum ataupun webinar kita iaitu lepaskan aku berbasikal, sebenarnya adalah tajuk puisi saya. Jadi ada satu puisi, carilah puisi ni. Artis tak bunyi je. Dalam buku puisi saya terbaru, tajuk puisi ni ialah Dari Penjuru Sofa, diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada bulan Jun ni. Jadi minta maaflah ada jualan sikit. Why not? Tak salah saya pilih title. Anyway, selamat Hari Basikal Sedunia. Happy Bicycle. Thank you, Puan Sri. Thank you. All of you. Dato' Sri, terima kasih. Khalid, thank you. Terima kasih kepada semua yang komen, yang terlibat sama dalam sesi kita, webinar kita pada hari ini. Pesanan akhir daripada pihak penaja yang saya Tiara juga sebut tadi, kita sama-sama boleh bantu turunkan ataupun hapuskan rantai COVID ni, dan lepas ni kita boleh berbasikal dan kita boleh glamping dan kita boleh buat apa sahaja. Yang penting tempoh kritikal ni kita betul-betul bersungguh. Okay, jadi itu je lah yang saya ingin sampaikan. Again, thank you very much for all the very active conversation. Okay, daripada semua panel. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Take care everyone, stay safe. Thank you.